Shalom saudara dan saudari. Pada pagi ini mari kita mencari Yesus Kristus yang sangat berharga bagi kita dalam kehidupan kita seharian ini dengan menyanyikan Yesus Engkaulah permata hatiku. Jiwaku, ku datang padamu dalam kerinduan. Kasih-Mu yang sanggup mengubahku dan menguatkanku dalam pengharapan. Yesus, Engkaulah permata hatiku, dunia tak dapat menggantikan-Mu. Kemuliaan-Mu tercurah bagiku, menjadikanku indah dan semakin indah bagi-Mu. Dengan segenap hati dan jiwaku, ku datang padamu dalam kerinduan. Kasih-Mu yang sanggup mengubahku dan menguatkanku dalam pengharapan. Yesus, Engkaulah permata hatiku, dunia tak dapat menggantikan-Mu. Kemuliaan-Mu tercurah bagiku, menjadikanku indah dan semakin indah bagi-Mu. Yesus, Engkaulah permata hatiku, dunia tak dapat menggantikan-Mu. Kemuliaan-Mu tercurah bagiku, menjadikanku indah dan semakin indah bagi-Mu. Yakobus pasal 5 ayat 1 hingga 6. Dengarlah nasihatku, hai orang kaya. Hendaklah kamu menangis dan meratap, kerana kesengsaraan akan menimpa kamu. Kekayaan kamu akan lenyap dan pakaian kamu akan dimakan kekal. Emas dan perak kamu akan berkarat. Karatnya akan menjadi saksi untuk menuntut kamu dan akan membakar habis badan kamu seperti api. Kamu telah menimbun harta di dunia ini yang segera akan berakhir. Kamu tidak membayar upah orang yang bekerja di ladang kamu. Dengarkanlah sunggutan mereka. Orang yang menuai hasil ladang kamu berseru minta tolong dan seruan mereka sudah sampai ke telinga Allah, Tuhan yang Maha Kuasa. Hidup kamu di dunia ini penuh dengan kemewahan dan kesenangan. Kamu seolah-olah mengemukkan diri untuk hari penyembelihan. Kamu menghukum dan membunuh orang yang tidak bersalah, dan mereka tidak melawan kamu. Shalom kepada kita semua. Selamat kembali pada renungan hari ini. Sebelum kita memulakan renungan pada pagi ini, mari kita berdoa. Saya akan pimpin kita dalam doa. Bapa di syurga, kami ucap syukur Tuhan, kami dapat datang sekali lagi ya Tuhan, untuk memuji, menyembah Engkau, dan juga mendengar sabda firman Engkau ya Tuhan, supaya Engkau
dapat mengubahkan hati kami ya Tuhan, supaya rencana Engkau terjadi dalam kehidupan kami, dan kami dapat mencari permata yang paling penting, paling indah, paling bernilai, yaitu Yesus Kristus sendiri. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Beberapa kali kita telah berjalan, menaiki bas, memandu, melepasi rumah yang lebih besar di kawasan kejiranan kita, dan berharap untuk mendapatkan lebih daripada apa yang kita ada sekarang, atau cemburu akan selebriti yang kita lihat melalui televisyen kita, atau berjalan di sekitar pengedar kereta hanya melihat sahaja karena kereta kita sudah lama dan kita inginkan sebuah kereta baru. Saudara-saudari, perasaan iri hati mengalihkan pandangan kita dari penyedia kita, yaitu Allah kita, dan meyakinkan kita bahawa jika kita hanya mempunyai lebih daripada ketentuannya, semuanya akan menjadi lebih baik. Di sini kita dapat melihat Yakobus mengatakan pembohong yang sama ini mendapat daya tarikan di gereja beribu-ribu tahun yang lalu. Orang menjadi kaya kerana melakukan sesuatu mengikut cara mereka, manakala gereja berasa dilupakan semasa melakukan perkara mengikut cara Yesus. Saudara dan saudari, di sini kita lihat bahawa Yakobus mengatakan tidak berharganya kekayaan. Yakobus bukannya memaksudkan bahawa orang kaya yang tidak berharga, tetapi duit atau kekayaan yang kita ada sekarang akan menjadi tidak berharga atau tidak bernilai semasa Yesus Kristus datang kembali. Jadi kita hendaknya menggunakan waktu kita untuk mengumpul harta yang akan berguna dalam kerajaan Allah yang kekal. Tidak ada masalah dengan duit ataupun wang. Kita perlukan wang untuk mengendalikan hidup kita dan keluarga kita. Para pengutus Injil menggunakan wang untuk membantu mereka menyebarkan Injil. Gereja-gereja menggunakan wang untuk melakukan pelayanan mereka secara aktif. Maka tidak ada masalah dengan wang. Masalahnya adalah manusia yang mengendalikan wang tersebut. Kalau kita dilihat di 1 Timotius pasal 6 ayat 10, dia mengatakan bahawa sikap mencintai wang menimbulkan segala macam kejahatan. Ada orang yang mengejar wang sehingga menyangkal Kristus dan akhirnya menderita serta berduka cita. Maka sikap kita terhadap wang yang harus diubah, saudara dan saudari. Kita mengumpul wang dan harta hanya untuk kepuasan kita dan keluarga kita, ataupun bagi memperluaskan kerajaan Allah. Jika Tuhan memberikan kita lebih daripada apa yang kita perlukan, maka kita harus bertanya kepada Allah, untuk siapakah wang yang lebih ini? Saudara dan saudari, Allah akan beritahu melalui caranya sendiri. Pada pendapat kamu, adakah kamu kaya? Kamu boleh kata, mana pastor? Tidaklah, saya tidak kaya. Nah, jika kita bandingkan diri kita dengan orang yang lebih kaya, memang kita kata diri kita miskin, ya. Tetapi jika kita bandingkan diri kita dengan orang yang lebih miskin daripada kita, bukankah kita orang kaya? Nah, kamu boleh fikirkan hal ini. Nah, Yakobus juga berkata bahawa kita tidak membayar gaji orang upahan kita. Jika kita telah berjanji untuk membayar sesuatu kepada orang yang melakukan pekerjaan tersebut bagi kita, maka kita harus menepati janji kita dan jangan simpan wang itu bagi diri kita sendiri. Nah, sungutan dan seruan mereka telah sampai ke telinga Allah. Jika Allah menuntut daripada kita, lebih besarlah padanya. Allah kita adalah Allah yang penuh dengan kasih dan adil. Kita akan mengalami banyak berkat sepanjang perjalanan hidup kita jika kita mengikuti perintah Allah. Allah suka menyediakan untuk anak-anaknya dan dia suka melihat kita tersenyum. Tetapi tiada apa yang kita alami di bumi ini
akan mendekati bagaimana rasanya semasa kita menghabiskan keabadian kita di syurga satu hari nanti. Itulah sebabnya Yesus memberi amaran kepada kita untuk tidak terganggu dalam mengumpul kekayaan di bumi. Wang dan barangan akhirnya akan hilang. Sebaliknya, Yesus memberitahu kita untuk fokus pada apa yang kekal, hubungan kita dengan Dia. Kehidupan Kristian mungkin kelihatan tidak membuahkan hasilnya sekarang. Tetapi dengan ketekunan kita untuk mengejar kekudusan Yesus, Dia akan melakukan sesuatu yang lebih besar dalam hati kita daripada rangsangan hanya kepada akaun bank kita untuk melihat berapa banyak wang yang telah kita kumpul. Dia memberi kita keselamatan dalam hubungan kita dengan Yesus dan bukannya kekayaan dunia yang sentiasa berubah. Saudara dan saudari, marilah kita lebih berfokus terhadap Yesus Kristus daripada kekayaan di dunia ini yang pada suatu hari akan lenyap. Nah, pada pagi hari ini saya ada 2 persoalan yang kita dapat fikirkan, renungkan dan lihat apa yang Tuhan katakan di dalam hati kita. Soalan pertama, selepas membaca Yakobus 5, di manakah anda percaya jaminan anda? Pada Yesus ataupun kekayaan? Soalan kedua, apa yang membuat anda tertanya-tanya sama ada mengikut Yesus benar-benar berbaloi? Nah, mari kita berdoa. Bapa di syurga, kami berucap syukur ya Tuhan, kami dapat mendengar sabda firman-Mu ya Tuhan. Bapa, Engkau tolonglah kami ya Tuhan untuk menentukan siapa yang paling penting. Adakah Engkau, Yesus Kristus, ataupun kekayaan yang kami ingin kumpul di dunia ini. Bapa, untuk mengikuti Engkau memang berbaloi sekali ya Tuhan. Kami ingin mengikuti Engkau sepanjang hidup kita di dunia ini dan untuk selama-lamanya Bapa. Tolonglah kami, bantulah kami, berikanlah kami hati yang tekun terhadap Engkau ya Tuhan. Iman kita tidak goyah walaupun kami melihat apa-apa kekayaan ya Tuhan di dunia ini. Kita tidak akan keinginan untuk mendapatkan harta itu, tapi kita ingin mengumpulkan harta yang tidak akan binasa di surga satu hari nanti ya Tuhan. Bapa, kami berdoa agar Engkau akan bersama dengan kami, menyertai kami ya Tuhan sepanjang pagi ini sehingga malam nanti Bapa. Kami berdoa ya Tuhan agar pimpinan Engkau ya Tuhan akan bersama dengan kami dan segala hal yang kami lakukan yang sesuai dengan rencana-Mu akan dilakukan dengan sempurna Bapa, dengan pertolongan Engkau Bapa. Terima kasih Bapa, ini doa kami doakan dalam nama Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Yesus, Engkaulah permata hatiku, dunia tak dapat menggantikanmu. Kemuliaan-Mu tercurah bagiku, menjadikanku indah dan semakin indah bagimu. Yesus, Engkaulah permata hatiku, dunia tak dapat menggantikanmu. Kemuliaan-Mu tercurah bagiku, menjadikanku indah dan semakin indah bagimu.